Pusat Kajian Samudra dan Pantai Universiti Sains Malaysia USM menyarankan para nelayan menerokai bidang baru dan tidak tertumpu pada hasil laut semata-mata. Pengarah eksekutifnya Profesor Dato Dr. Aileen Tan Shaw berkata, nelayan disaran menerokai aktiviti aquaculture menerusi penternakan tiram, rumpai dan timun laut serta kerang gergasi. Katanya terdapat permintaan tinggi terhadap sumber organisma laut itu. Pusat kajian ini tertumpu kepada membuat kajian ke atas alternatif. Apakah alternatif untuk masyarakat para nelayan ini? Seumpamanya, selain daripada keluar ke laut menangkap ikan, apa yang mereka boleh buat? Kita akan memperkenalkan penternakan rumpai laut, penternakan tiram dan juga penternakan timun laut. Penternakan ni semuanya merupakan apa yang kita gelar sebagai penternakan environmental friendly, green aquaculture, di mana tiada antibiotik digunakan, tiada pemberian bahan makanan asing diletakkan ke dalam alam sekitar yang akan mencemarkan alam sekitar. Jadi sumber-sumber ini akan membantu para komuniti pinggir dan pantai kita dapat menaikkan taraf hidup mereka lah. Dan juga kajian yang dibuat kat sini juga tertumpu kepada pemuliharaan. Seumpamanya kita akan menternak sumber-sumber organisma laut yang boleh kita kembalikan ke dalam laut, seumpamanya kerang gergasi, yang akan membantu memperkayakan khazanah marine kita di Malaysia. Justru itu, beliau percaya aktiviti aquaculture membantu warga nelayan meningkatkan ekonomi mereka. Pada masa sama, ia dilihat antara langkah alternatif memulihara khazanah alam marin. Kedah antara negeri yang bukan sahaja menerajui sektor pertanian bahkan perikanan. Bagaimanapun, akhir-akhir ini nelayan seringkali mengadu hasil tangkapan semakin berkurangan dan ia menjejaskan sumber pendapatan mereka.